Oke, berkenaan penormalan untuk sistem pembelajaran online, macam mana menghasilkan jadwal penormalan untuk sistem pembelajaran online. Oke, sini saya bagi contoh. Ini adalah jadwal 0NF. Kita tengok di sini. Ini adalah jadwal 0NF. Kenapa dia 0NF? Sebab kita boleh tengok bahagian-bahagian ni kosong. Dia tidak diisi. Sepatutnya dia diisi macam ni. Kalau begini, kita dalam proses untuk menghasilkan jadwal 1NF. Jadi kita buat semua bahagian yang kosong ni sepatutnya diisi dengan maklumat. Walaupun dia berulang-ulang, tapi dia mesti diisi. Itu salah satu kita mau tahu macam mana jadwal 0NF ni jadi 1NF. Yang kedua, contohlah kalau ada maklumat, dalam satu kolom tu dia ada 2 maklumat. Contohnya begini. Dalam keadaan begini, dia masih 0NF. Kena asingkan S01 dengan S02 kolom yang berlainan. Kalau kamu nampak macam ni, asingkan dia supaya dia jadi 1NF. Situasi yang ketiga adalah contoh dia begini. Ada satu kolom untuk jawapan, lepas tu ada A, B, C, D. Kalau kamu nampak macam ni, kasih pecah dia. Buang jawapan ni, buat A, B, C, D saja. Begitu juga dengan nota ni. Buang nota ni, kasih tinggal ID nota, topik nota dan nota saja. Oke, boleh paham macam mana membuat 1NF daripada 0NF? Oke, saya ulang. Yang pertama, penuhkan setiap ruangan kosong ni. Walaupun dia berulang, tapi isi saja. Yang kedua, kalau jadwal tu ada 2 data di dalam. Kalau ada 2 data di dalam, asingkan dia ke kolom yang lain. Buat kolom baru untuk S01 dan S02. Contoh, ini contoh sajalah. S01, S02. Asingkan dia. Oke. Situasi ketiga, kalau ada nampak bentuk begini, buang bahagian atas ni, ambil bahagian-bahagian kecil ni. Begitu juga dengan yang ini. Oke, kita tengok bentuk 1NF daripada jadwal 0NF ni berubah kepada 1NF. Inilah contoh 1NF. Kalau dalam exam kena isilah setiap maklumat-maklumat ni, jangan bagi tinggal. Kalau tidak, dia tidak akan jadi 1NF tu. Oke, nampak semua berisi. Lepas tu bahagian jawapan tiada sudah yang bahagian atas ni macam begini. Tiada sudah. Dia sudah jadi begini.
Sama juga untuk bagian nota, tidak sudah bagian atas. Nah, buang dia. Oke, jadi begini. Ini adalah contoh ataupun hasil jadwal penormalan untuk 1 NF. Oke, 2 NF. Macam mana dari 1 NF untuk jadi 2 NF? Oke, untuk menghasilkan jadwal 2 NF, kita perlu tahu apa syarat-syaratnya. Syarat pertama, jadwal itu mestilah sudah 1 NF. Dia mesti sudah 1 NF. Yang kedua, hapuskan kebergantungan fungsi separa dan hapuskan kebergantungan fungsi sepenuhnya. Apa maksud kebergantungan fungsi separa dan kebergantungan fungsi sepenuhnya? Bila kita tengok dalam jadwal 1NF ini, bahagian ID guru, bagian yang saya highlight nih, semuanya maklumat berkenaan guru sahaja dan diwakili oleh ID guru sebagai kunci primer. Oke. Code subjek cuma maklumat untuk code subjek untuk subjek saja dan diwakili oleh code subjek. Dan pelajar, maklumat pelajar semua ini diwakili oleh ID pelajar. Oke, untuk soalan kita bagi warna coklat. Oke. Untuk soalan dia diwakili oleh ID soalan. Dan untuk nota, dia diwakili oleh ID nota. Oke. Apa yang saya coba terangkan di sini, oke, setiap bahagian inilah yang dimaksudkan dengan kebergantungan fungsi separa. Lihat contoh nama guru, atribut nama guru dan ataupun email guru. Kita tengok nama guru, dia bergantung kepada satu kunci saja, ID guru. Email guru dia cuma bergantung kepada ID guru saja, dia tidak bergantung dengan kunci-kunci yang lain. Begitu juga dengan subjek, dia cuma bergantung dengan code subjek. ID pelajar, nama pelajar dia cuma bergantung dengan ID pelajar. Email pelajar bergantung dengan ID pelajar. Itulah dimaksudkan dengan kebergantungan fungsi separa. Inilah kebergantungan fungsi separa. Itu juga dengan soalan dan nota. Apakah yang dimaksudkan dengan kebergantungan fungsi sepenuhnya? Kebergantungan fungsi sepenuhnya apabila atribut itu yang bukan kunci, dia bergantung kepada dua kunci. Saya ulang balik, apakah yang dimaksudkan dengan kebergantungan fungsi sepenuhnya? Atribut tersebut bergantung kepada dua kunci. Oke, kita tengok tarik hantar. Tarik hantar nih dia bergantung dengan ID soalan dengan ID pelajar. Kenapa saya cakap begitu? Sebab tarik hantar ini tidak akan wujud sekiranya soalan itu tiada. Dan tarik hantar ini tidak akan wujud sekiranya tiada pelajar yang hantar ataupun menjawab soalan. Boleh paham?
Begitu juga dengan marka. Marka nih tidak akan wujud sekiranya tiada pelajar yang jawab soalan. Jadi dia bergantung kepada pelajar. Begitu juga dengan soalan. Tidak akan ada marka sekiranya tiada soalan. Jadi kedua-dua atribut nih, tarik hantar dan marka nih, adalah atribut nih merupakan fungsi kebergantungan sepenuhnya dengan ID soalan dan ID pelajar. Boleh paham? Jadi dapat bezakan apa maksud fungsi kebergantungan sepenuhnya dengan separa. Saya harap jelas maklumat yang saya berikan. Oke. Itu yang pertama. Kita kena tentukan mana satu kebergantungan, fungsi separa dan fungsi sepenuhnya. Itu pertama. Yang kedua, kita kena ambil setiap kunci-kunci primer nih. Di sini ada 5 kunci primer, dan kita pilih satu kunci primer yang paling unik untuk dijadikan kunci primer untuk jadwal yang pertama dalam 2NF. Jadi macam mana kita menentukan mana satu kunci yang ada di dalam 1NF itu sesuai untuk dijadikan kunci yang pertama dalam jadwal yang pertama dalam 2NF. Cara dia, kita senaraikan kunci-kunci tersebut bergandengan setiap kunci. Abaikan yang warna kuning ini, nanti saya terangkan. Fokus kepada bagian yang biru nih. Oke, macam mana kita menentukan mana satu kunci primer yang layak? Jadi kita kena tengok mana satu kunci yang paling unik. Konsep dia sama dengan nombor kad pengenalan kita. Nombor kad pengenalan kita cuma mewakili kepada seseorang saja, contoh diri kita sendiri. Tiada lagi orang lain yang sama dengan nomor kad pengenalan dengan kita. Contohnya Cikgu Herni mesti ada nomor kad pengenalan yang lain. Jadi maksudnya nomor kad pengenalan ini cuma mewakili untuk Z. Nomor kad pengenalan ini cuma mewakili untuk Herni. Itu adalah, begitulah pemahaman dia yang kita kena cari setiap kunci ini. Oke. First kita tengok data dalam ID guru. Kita bandingkan dengan kod subjek punya data. J01 S01. Lepas tu kita cari J01 J01. J01 juga mewakili S02. Nampak? J01 S01. J01 S02. Maksud dia J01 ni dia bukan unik sebab dia mewakili dua data yang berlainan. Jadi dia tidak sesuai untuk dijadikan sebagai kunci primer. Kita letak warna merah sebab dia tidak sesuai. Jadi kita tes lagi kod subjek dengan kita boleh tes dengan ID guru. Oke, kita tes dengan ID guru S01 J01. Kita cari S01. Oke, setakat ni dia masih unik. S01 J01. Cari lagi S01. Oke, S01 J02.
Maksud dia, kode subjek S01 mewakili dua ID guru, J01 dan J02. Jadi dia tidak unik. Oke, kita tes lagi ID pelajar. P01 kita tes dengan kode subjek. Oke, P01 dengan S01. Kita cari P01. Oke, P01 S02. Nampak? P01 S02. Lepas itu P01 S01. Jadi P01 ini dia mewakili dua kode subjek. Jadi dia tidak unik juga. Oke, kita cek soalan. ID soalan. 1 P01. 2 P01. 3 P01. Jadi ID soalan ini dia cukup syarat unik untuk dijadikan sebagai kunci primer untuk jadwal pertama dalam 2NF. Oke, kita cek ID nota. Kita cek sama ada unik atau tidak, kita bandingkan. Oke, 1 juga mewakili 2. Tidak boleh. Jadi kita letak merah. Jadi ID soalan ini dialah yang paling unik untuk jadikan jadwal yang pertama. Jadi apa cerita bagian kuning nih? Bagian kuning nih adalah fungsi kebergantungan sepenuhnya. Yang saya sudah terang tadi, fungsi kebergantungan sepenuhnya. Jadi kita keluarkan fungsi kebergantungan sepenuhnya bersama-sama ID soalan. Mana ID soalan? Bersama-sama ID soalan dan atribut-atribut yang bergantung separa dengannya untuk hasilkan jadwal. Ini adalah contoh jadwal. Oke, saya bagi nama dia tugasan. Jadi ID soalan yang kita sudah tentukan dia paling unik tadi itu. Ini. Sekarang dia pegang satu jadwal yang bernama tugasan dengan atribut-atribut yang bergantung separa dengan dia dan ditambah dengan fungsi kebergantungan sepenuhnya, atribut yang bergantung sepenuhnya dengan ID soalan. Boleh paham? Buat satu jadwal. Oke, bahagian ini kita jangan tengok dulu macam mana dia terhasil. Nanti saya terangkan. Fokus kepada yang ini dulu. Macam mana jadwal tugasan ini wujud. Oke, pertama tentukan kebergantungan separa dan sepenuhnya, atribut yang bergantung sepenuhnya dan separa. Yang kedua, cari kunci yang paling unik. Bandingkan dengan cara menghasilkan jadwal macam ni. Bandingkan setiap data. Tentukan mana satu yang paling unik. Seterusnya, gabungkan atribut-atribut tersebut separa dengan sepenuhnya. Boleh? Oke, kemudian teruskan membuat jadwal yang baru dengan mengeluarkan
fungsi kebergantungan separa. Contoh ID guru, nama guru, email guru. Oke, keluarkan, buat satu jadwal ID guru, kita buat satu jadwal yang baru nama guru. Ini contoh dia. Boleh. Juga keluarkan subjek dan nota. Untuk kunci primer, jangan lupa letak KP untuk menandakan attribute itu adalah kunci primer untuk jadwal tersebut. Oke, setelah selesai keluarkan setiap jadwal tersebut, baru kita tentukan sama ada kunci asing itu letak di mana. Cara untuk menentukan wujudnya kunci asing dalam jadwal tersebut, kita kena bayangkan perhubungan antara entity. Entity yang dimaksudkan adalah nama jadwal, tugasan, pelajar, guru, subjek, dan nota. Oke, kita bayangkan perhubungan, kekardinalan antara entity. Masih ingat apa maksud kekardinalan? One to many, many to one to one, many to many. Itu adalah kekardinalan. Jadi kita tentukan contoh guru. Contoh kita soalan dulu. Soalan untuk jadwal tugasan nih, kita tentukan hubungan dia. Seorang guru menghasilkan banyak soalan. Banyak soalan dihasilkan oleh seorang guru. Jadi coba kita ulang balik. Banyak soalan dihasilkan oleh seorang guru. Banyak tuh menunjukkan kepada soalan. Jadi apabila soalan itu yang banyak, guru tuh yang sedikit. Jadi di dalam jadwal untuk soalan ini ataupun tugasan, kita letak guru tuh sebagai KE. Boleh. Kita tengok satu contoh lagi untuk guru dan subjek. Dalam tabel guru ini ada KE sebab kalau kita tengok dia punya perhubungan kekardinalan, satu subjek mempunyai ramai guru. Ramai guru dalam satu subjek. Di mana yang ramai? Subjek kah ataupun guru? Guru yang ramai kan? Jadi ramai guru dalam satu subjek. Jadi itulah sebab kunci asing untuk subjek wujud dalam jadwal guru. Kode subjek jadi KE di dalam jadwal guru. Mana lagi? Nota. Sini kita sudah boleh nampak seorang guru menulis ataupun menghasilkan banyak nota. Banyak nota dihasilkan oleh seorang guru. Jadi itulah sebab di mana yang banyak, contohnya di jadwal nota, itulah sebab wujud KE. Ya, boleh paham?
Jadi secara tidak langsung, apabila pelajar selesai menghasilkan penormalan, dia juga sudah dapat membayangkan perhubungan antara jadwal tersebut untuk buat ERD dalam tugasan yang seterusnya. Sebab ERD itu dia berdasarkan daripada hasil penormalan kamu. Oke, untuk 3NF, kenapa wujudnya 3NF? Untuk email guru, situasi dia, contohlah, nama guru Zek nih, dia mempunyai 2 email. Jadi email ini unik juga sebab cuma satu orang satu email. Cuma Zek nih dia boleh buat 2 email. Itulah sebab dia jadi 3NF. Begitu juga nomor telepon dalam buku teks. Dalam buku teks kamu tengok jadwal tu, nomor telepon tu dijadikan sebagai 3NF sebab ada kalangan orang dia mempunyai 2 nomor telepon, ada yang 1 nomor telepon. Jadi kalau dia masukkan kedua-dua nomor telepon tersebut, database tidak akan mengalami masalah sebab kamu sudah buat satu jadwal yang berasingan khas untuk update nomor telepon tersebut dan juga email. Sama juga dengan situasi untuk email. Oke? Boleh paham?